Pilihan raya kecil Parlimen Kimanis. 9 pengundi awal akan menunaikan tanggungjawab masing-masing esok. Mereka terdiri daripada anggota polis yang akan mengundi di bilik gerakan Balai Polis Membangkut. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Dato' Azhar Azizan Harun menerusi satu kenyataan memaklumkan pusat pengundian awal itu akan dibuka mula 8 pagi hingga 12 tengah hari. Proses pengundian awal akan disaksikan ejen calon serta pemerhati pilihan raya yang dilantik SPR. SPR juga akan menyiarkan proses pengundian ini secara live streaming menerusi Facebook SPR. Jelas Dato' Azhar, semua peti undi bagi pengundian awal akan disimpan di lokap IP di Beaufort dan pengiraannya dibuat pada hari pengundian Sabtu ini di pusat pengiraan undi berkelompok iaitu di Pejabat Daerah Beaufort. SPR berharap pengundi menunaikan hak dan tanggungjawab mereka.